Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 4 merupakan sebuah sekolah menengah yang terletak di Seksyen 4 Bandar, Bangi. Sekolah ini ditubuhkan pada 6 Januari 2003 dan sekolah ini juga mempunyai seramai 1,596 orang pelajar, 90 orang guru dan 10 orang staf sokongan setakat tahun 2021 ini. DIY Simple bertujuan untuk memupuk pelajar reka cipta di kalangan pelajar di samping menambah baik penggunaan kelas dan ruang di sekolah dengan menggunakan bahan terpakai secara DIY ataupun do it yourself. Pembelajaran abad ke-21 ialah proses pembelajaran yang berpusatkan pelajar yang berteraskan elemen komunikasi, kolaborasi, pemikiran kritis dan kreativiti serta aplikasi nilai murni dan etika. Sudut nilai pula merupakan antara komponen pembelajaran yang penting untuk diterapkan di dalam kelas setiap sekolah. Sejak dilanda pandemik COVID-19, susunan meja dalam kelas perlu berada dalam jarak 1 meter mengikut garis panduan SOP. Hal ini telah menimbulkan beberapa masalah seperti sudut nilam perlu dialihkan kerana makan terlalu banyak ruang. Terdapat juga masalah sedia ada seperti keengganan pada pelajar untuk membuang sampah. Alat tulis dalam kelas seringkali bersepah ataupun hilang. Persekitaran dalam kelas juga menjadi masalah kerana panas dan tidak kondusif untuk pembelajaran. Ini telah menghasilkan sebuah produk yang bernama Triko. Triko ini mempunyai gabungan 3 konsep, iaitu selesa, comfortable, padat, compact dan sesuai convenient. Produk kami ini selesa kerana ia mampu mewujudkan kualiti keseronokan fizikal dan emosi. Yang kedua, produk kami ini padat kerana ia hanya memenuhi sikit ruang sahaja dan bahagian-bahagian produk kami ini disambungkan bersama-sama antara satu sama lain dengan sangat kukuh. Yang ketiga, produk kami sesuai kerana ia diperbuat daripada bahan kita semula dan ia mampu mewujudkan persekitaran yang nyaman di dalam kelas. Triko merupakan produk gabungan rak sudut nilam, rumah hijau mini, bekas pemegang alat tulis dan tong sampah berjaring. Hampir semua bahan yang digunakan di dalam Triko dikita semula. Triko bertujuan untuk menjimatkan ruang dengan menggabungkan sudut nilam dengan pelbagai fungsi lain. Yang kedua, sebagai pemegang alat tulis yang dapat menyimpan pelbagai alat tulis. Yang ketiga, sebagai rumah hijau mini yang dapat menyegarkan persekitaran. Yang keempat, sebagai tong sampah berjaring yang memperkenalkan cara pembuangan sampah kepada para pelajar dengan lebih inovasi, kreatif dan lebih praktikal. Bagi masukkan Triko, kita memerlukan botol plastik, kotak, tin, papan kayu MDF, pipe PVC, batang kayu dan pokok kertas. Anggaran kos yang diperlukan untuk menghasilkan produk ini adalah RM99.40. Mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur iaitu UMKS dan Fakulti Alam Bina Universiti Malaya, Mr. Dewan Trading Universiti Berhad dan Kementerian Pendidikan Malaysia di atas peluang menjadi pertandingan ini. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Bye.